Tutorial price list. Di bahagian support, pilih price list. Bahan mudah pecah seperti kaca, elektronik dan sebagainya dikategorikan sebagai fragile item. Tiada pampasan untuk barang ini sekiranya terjadi sesuatu. Pembeli bertanggungjawab sepenuhnya kepada barang tersebut. Pergi kepada Sensitive and Prohibited Items. Anda boleh baca semua senarai barang yang boleh atau tidak boleh untuk anda beli. Jika anda was-was berkenaan barang yang boleh dibeli atau tidak, anda boleh buat pertanyaan kepada Customer Service MyWow. Pergi ke Support, pilih Ask Customer Service. Login Facebook Messenger anda, masukkan email dan password anda dan anda boleh chatting dengan Customer Service MyWow di sini untuk pertanyaan lanjut.